Esa. Ardila por favor. Ardila por favor, ya sacla. Es muerte que Dios. Por favor, ya. Es Kalau kau tu pun ingin kita pelajari. Itu Jitu nu mal, ya tu kan Company ni tu, saya nengah tu pun pula lah. Besar sekali macam tu, mahu doa dan cinta ni kan. Dia pernah makan nukap bubur. Jantai ekop tay, apa sih? Single pun, orang tua sih, kalau kami meja dekat jalan lagi.